bermain puzzle. Tempelkan huruf hijaiyah ini ke bayangan yang tepat. Ayo mulai. Ba. Dal. Of. Ha. Luar biasa. Ain. Mim. Dal. Fa. Luar biasa. Alif. Kha. Ba. Ba. Pintar. Kha. Ain. Ta. Pintar. Dal. Hamzah. Pintar. Of. Dal. Luar biasa. Jim. Wawu. Sin. Luar biasa. Coba lagi. Jim. Ayo coba lagi. Ya. Shod. Of. Hebat. Kamu memang pintar.